salam sejahtera. Hari ini saya nak tunjuk makanan Italian daripada ayam, iaitu chicken cacciatore with the grilled vegetable. Okay. First thing, yang pertama, vegetable ni saya dah marinate dengan paprika, salt dengan pepper. Saya dah potong dice, ada yang saya potong wedges. Okay. So saya dah marinatekan dia dengan paprika. Lepas tu saya akan bakar dalam oven dulu. Saya akan biarkan dia selama 5 ke 10 minit. Okay. So untuk chicken cacciatore, saya akan menggunakan bahan pertama ialah tepung untuk kita coating dengan telur, dengan ayam. Okay. Ayam sama ada boleh pakai chicken breast, boleh pakai chicken whole leg. Okay. So dalam tepung ni saya dah letak salt, pepper, white pepper. Okay. So untuk seasoning saya letak fruit tepung. Okay. Sekali dengan tepung dalam ni. So first, ayam ni saya dah marinate, saya letak paprika, saya letak salt dengan pepper juga. Okay. So saya coatingkan dia. Lepas coatingkan, saya akan buat shallow fry, maksudnya dia pan fried tapi minyak dia lebih sikit. Okay, untuk bagi crispy kita punya chicken. Okay. So saya akan panaskan. Lepas tu saya akan letak minyak. So saya akan gorengkan ayam dia dulu. For a few minutes. So chicken cacciatore ini biasanya kita gorengkan dia dulu. Lepas kita dah goreng crispy, kita bawa keluar. Lepas tu kita buat dia punya sos. Lepas tu kita akan ambil ayam yang kita dah goreng tadi, kita masukkan dalam sos, kita masak lebih kurang dalam 5 minit. Lepas tu kita masukkan dia, braiskan dia dalam oven. Okay, sementara tunggu ayam ni crispy ataupun masak, kita masakkan dia punya sos dia dulu. Untuk bahan-bahan chicken cacciatore, untuk dia punya sos yang kita akan masak lepas ni, kita pakai blend daripada tomato, satu biji tomato yang kita dah blend. Lepas tu kita ada tomato paste lebih kurang dalam 100 gram. Tomato yang kita blend tadi tu lebih kurang 1 biji. Bell pepper, mixed bell pepper yang saya dah potong dice. Okay. Ada saya menggunakan lebih kurang dalam 3 atau 4 biji olive oil ataupun black olive. Okay. Black olive, mushroom slice, chopped garlic. Okay. Ada oregano, salt, pepper dan onion. Okay. Buatkan dia punya sos, letak minyak. Dan kita letak chopped garlic lebih kurang dalam 1 tablespoon. Onion saya slice lebih kurang dalam 1 biji. Kita akan saute until golden brown. Lebih kurang dalam 2 atau 3 biji slice mushroom. Tomato paste satu sudu. Tomato yang saya dah rebus dalam 1 biji blend. Chili sauce, chicken stock lebih kurang dalam 200 ml. Black olive lebih kurang dalam 1 sudu. Saya letak bell pepper dalam lebih kurang separuh bell pepper yang saya dah potong dice. Dan saya akan bubur sedikit black pepper yang saya dah roasted tadi.
dan letak oregano. Letak sedikit garam dan parmesan. Dituang dalam satu sudu parmesan. Lagi sedikit mushroom. Kita letak seasoning. Dan after saya akan letak ayam ni yang saya dah pan fry ataupun shallow fry, crispy, dan put in the sauce. Tempuskan benda yang saya dah goreng tadi kat sini. Okay, twist for 5 to 10 minutes to absorb the sauce inside the chicken. Veggie yang saya dah beli. Side. Chicken Cacciatore.